Kementerian Kesihatan hari ini melaporkan 5,809 kes baru COVID-19, menjadikan jumlah kes terkumpul kini adalah sebanyak 2,541,147. Jumlah kemasukan ke hospital di seluruh negara meningkat sebanyak 2.9% dalam 7 hari lalu berbanding 7 hari sebelumnya. Negeri yang menunjukkan peningkatan kes termasuk Kuala Lumpur, Melaka, Negeri Sembilan, Perak dan Johor. Pecahan mengikut negeri untuk semalam November 12, di mana 6,517 kes baru dilaporkan, adalah seperti berikut. Selangor 1,752, Sabah 611, Kelantan 521, Johor 517, Kuala Lumpur 441, Pahang 431, Sarawak 418, Kedah 352, Negeri Sembilan 299, Melaka 299, Pulau Pinang 254, Perak 243, Terengganu 243, Putrajaya 74, Perlis 54 dan Labuan 8.